Ada mau gulanta pinannya ni, krama gawala tina lead hand punch. Apa yang jab back kila, boxing tapi kena jab back. Isra tina tida fighting position dia jab back. Mereka kau tapi defense kerja. Self defense dia ada, tapi ready engagement nya tuh, atma raksha itu. Orang kene gula. Entar mudah. Atma raksha tina paling ni makar ni, tama mereka orang kene udah kerana bulu angin nol. Apa ev dia ada kau muda, mereka krama gawala ina jab back. Araksha ini kira, ada api pendiri kerja. Betul ni, dah ada matik biangga ini na. Api dah istilah video ke penna uo agi, biangga ini na, kami istilah di nanti jabbeka. Mereka di mama godak kelar dek kerana, me ati, me aikah jabbek ena matik kama, mam me at, mage moon me pradesh me ati me wajar cover defense kah. King araksha kerja na. Hari, terus api me biangga me petra gatto, tukar anta penna. Betul ni, me jabbek ena matik kama mama. Betul ni, mereka taraksha kerana kama, tawadika, mereka ata control kerjaan. Mereka ata nikanti agan, na, apda awasnya, mereka plakkal lagan, na, budir, plak pidir, mereka ata hukkeragan, plakkal, khatlagan, na, pulu angidir, wagi, betul ni, tiagan. Mama ikapade, anu attekka, mereka allagan. Muka tu, yang kisi control lekar mana, mereka tiagan. Jadi apa, betul ni, jambe kena attekka, betul ni, atulde anu. Gilir orang, la, mata, cut, jamta duduk, mereka neutralize keran do, ikannya ada panah keran do. Mama dannya ni, mereka sekte permainan, mereka pala burut dak kat, kisah dia mama dannya ni. Samara kita mana duduk lagi nak kena, samara kita mama, abg kita na wasta, kanta waki dia kiri bela, waisak kene kini pulua. Ehinda, atya wasya mama mereka, yang tak duduk ada mana krim, awasnya bela. Tur abg mana mereka ribke jege, palle permainan, pradeshe, mereka digar di na pressure points tu na, ikannya duduk la, abe istana tu na tiar. Ti abg mereka me, ate, nakal dek, me nakal dek, abg ikka paharak betani, elakaran pulua. Ia ustaz, yang kisi, saya ada panah kiri mana. Ekam, mana me pahara, illa kerana sekam. Ia agi grind negara. Lesi, dah apa dah grind kikik ag, orang kene gula. Ikan yang muda, gula kita ada perasaan tiada, samara kik tiada, gula klasenai. Namun, ekar dah awasnya, anda mungkin inno ne, awasnya purnuat tiendo ne. Masa garana, pasra garana, apa kene bula. Ia sah, sarir, yang kisi suatu awa ek tiendo ne, fitness level leka tiendo ne kicks keran. Namun, dah me grind kikik ag tuh. Api dah denim yang kadangnya la short ka, api sarama kuna tenanginnya la ada, ekipori am kisah. Api dinnya pramanya tiennya ane, ane pramanya tu lekakul usaha ane pulua. Dah kanta awak gatot tight skirt ka, nattang sari ka, dah langka awak ada gatot gudak sari zandina. Tapi eva gawas tak kuna sari kira, mem kakul lepada padala usaha ane pulang grind negara. Saya mea balapur tu ni tengah gudak kira ada me grind negara pahara kelleve kira. Saya api dah krama gal dina lokuma tool lekak meka. Api dah pertiwadi ada panakaran me. Grind nega, itu ni, dah, saya jambe ke, no, mama itu lagi hilang. Grind kek kek, di meten di, mata mereka kara, mana taggal ya wasitawe, ibu teraya anu, mudah, mana meten fight kara na wasitawe anu, mereka, atma araksha ke piora, mudah, saya mana bahar di mak kara, mama egar araksha una, pradiprahara ke all kara, mama araksha ini masanda, ha, mang itu ni ibu tu na, di mereka tamai, krama ka self defense lah, api jambe ke, lead hand, panche ke di. Apabila berenah pulua, mita amatlah apabila tiada, tawa teknik skudat tiada, mama ada ikat kita lakukan kehilangan dunia, mewagi samaan apabila anda pulua, mesti ni kena tekam, solar flexes, chin nega, mesti ni take down kerana nak take down nega dah, mewagi apabila, ikannya, awasta wanu, mana mewa control kerana nona, mewa gerahan nega tiaga nona, apabila law enforcement, polis, niladari kena pulua, security kena pulua, arah ini kena kuda mewa mewa ada pahar di lain kena, mewagi am kisik dia kurana, mama mewa Granat agan dulu ni. Tora eva gas tar mana eva control mekanisme mereka ni anda bula. Namu saman civil kene kuda, meva ge, apida mangkalin penuh eva ge, atma raksha kromaya dia pasi galah, meke beri anda bula. Studi.